Bagi merancangkan lagi ekonomi Sarawak seiring dengan keperluan global, almarhum telah membangunkan koridor tenaga diperbaharui Sarawak SCO yang mempromosikan pembangunan tenaga boleh diperbaharui. Kini Sarawak merupakan salah satu pengeluar tenaga hidro terbesar di rantau ini dengan adanya empangan hidroelektrik Batang Air, Bakun dan Murut. SCO telah berjaya menarik pelaburan bernilai tinggi sekaligus mewujudkan industri hilaran serta membuka lebih banyak peluang pekerjaan. Ini sekaligus telah merancangkan lagi pembangunan sosioekonomi di wilayah Tengah Sarawak.